我去你！你来啦，你啦！我拢拿不着衣服啦，咱俩两家你来脱啦。Jangan sih dia nak call lah, dia nak jumpa lah. I tunggu-tunggu dia tau. I tunggu punya dia tunggu-tunggu. Lepas tu janji hari okay, ni okay. Aku tapi tak datang okay. Pun. Tak apa. Kenapa okay, dia buat macam ni? Tolonglah. Janji palsu. Nani, sabar Nani. Nani, baca buka surat 32 ni. Rasa sakit lah. Lepas tu dia kata dia nak jumpa ibu ayah aku. Tapi dia tak jumpa pun. Kau dengar tak ni? Aku bukan apa tau, sedih je yang teramat. Aku tahu. Apalah kau, bila aku ada. Apa sahabat nanya sebelah ni? I feel you. Tiba-tiba tahu tengok-tengok dah tunang. Eh, macam ni lah. Cinta dia macam ni sebenarnya. Lelaki tu dasar dayus. Ha? Playboy lah lelaki tu. Kita tak boleh macam ni. Okay? Kita kena kuat. It's okay. Tak apa. Dasar lelaki darwis. Kau jangan macam ni slow lah. Aku letak phone betul-betul kat tempat tu tau. Memang tempat tu tak ada orang. Tiba-tiba aku datang balik yang hilang tau. Kesiankan aku ni. Kesiankan?